saya customer. Hai, saya Vortex. Hai, saya bila awak. Tapi awak tak ada kualiti yang saya cari. Dan ada kurang lah dari situ. Boleh tak kalau saya nak tukar? Tak boleh. Apa yang awak nak, tu yang awak dapat. Sampai bila-bila tak boleh tukar. Nyampah! Hai, saya customer. Hai, saya Chef Vortex. Hai, saya bila awak. Hai, awak ada kualiti yang saya cari. Tapi kurang sikit lah. Boleh tak kalau saya nak tukar? Boleh. Apa lah tak boleh? Dah masa 3 hari. Awak tunggu di sini. Sekejap. Ta-da! Wow! Pusing sikit, pusing sikit. Ini baru cun. Kualiti ada. Sempurna pula tu. Biasa-biasa je. Jom.